Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang pertemukan kita pada malam ini walaupun tanpa alat pandang dengar, tapi kita dapat bersama. Malam ini tuan-tuan tahu bahawa kita sedang berada dalam bulan Rajab, dan bulan Rajab ini memanglah menghantar kita kepada bulan Sya'ban dan Ramadan. Bermakna kita sedang menuju kepada masa di mana kita akan banyak beribadah, khasnya dalam bulan Sya'ban dan juga Ramadan. Dan pada bulan ini tak lama lagi barangkali kita akan menyambut Isra' dan Mi'raj, mana yang tuan-tuan semua maklum biasanya pada 27 Rajab. Dan Isra' dan Mi'raj itu, tuan-tuan dan sekalian, tidak lain daripada suatu pengajaran, suatu pengukuhan kepada keimanan orang Islam, bahawa Rasulullah SAW ini bukan sebarang rasul, tapi adalah rasul yang telah dibawa sampai ke Sidratul Muntaha, ya. Kalau ada sesiapa merasa bangga sebab dia telah sampai ke England atau sampai ke Amerika, tempat yang jauh, sampai ke bulan, maka Allah telah membawa Muhammad sallallahu alaihi wasallam jauh, lebih jauh daripada itu. Jadi ini bermakna bahawa baginda adalah manusia yang paling mulia, yang paling lengkap dari sudut kemanusiaannya, dan paling sesuai untuk menjadi ikutan kita. Sebab itu kita menjadikan Islam yang dibawa oleh Rasulullah SAW sebagai dasar hidup kita, dasar negeri kita, dasar negara kita, dasar budaya kita, dasar politik kita, dasar ekonomi kita, dasar semua. Kerana ini adalah merupakan amanah yang kita pikul bersama bila kita dicipta sebagai manusia. Tuan-tuan tahu bahawa amanah menegakkan Islam, menyampaikan Islam, mengamalkan Islam, menyebarkan Islam, ini adalah amanah kepada manusia dan jin, ya. Tapi yang dilantik jadi khalifah adalah manusia, ya. Sebab itu Adam alaihissalam, para malaikat sujud, diperintahkan sujud hormat kepada Adam, bukan sujud ibadah tapi sujud hormat. Dan ini telah diingkari oleh iblis, dan kita tahu iblis telah dilaknat oleh Allah Azza wa Jal, ya, dan dikutuk sampai ke akhir zaman, dan dia sampai sekarang terus menyesatkan anak Adam yang telah pun menerima hidayah. Dia nak sesatkan dan simpangkan anak Adam itu sehingga mereka masuk menjadi sesat, ya. Dah masuk Islam pun tak mau ikut Islam, dah sunat pun tak mau mengikut ajaran agama, ya. Jadi menunjukkan kegagalan manusia itu untuk mematuhi, melaksanakan amanah yang dibebankan atas pundaknya. Tuhan katakan, ya, dalam Al-Quran, kalla, bahkan jangan bersikap demikian, mereka masih belum melaksanakan apa yang aku perintahkan, kata Tuhan, ya. Masih lagi belum. Tuan-tuan, pada malam ini saya nak bacakan sedikit, ya, beberapa terjemahan Al-Quran yang kita usahakan untuk supaya dapat, ya, disampaikan secara poetis, secara semacam syair, biar agak seronok orang Melayu dengar, ya. Sebab kalau kita terjemah secara literary, secara harfiah, cara perkataan-perkataan, itu kadang-kadang tidak memberi kesan. Sebab itu tuan-tuan, kita berusaha untuk menyampaikan suatu budaya baru ataupun suatu seni baru, iaitu bagaimana kita boleh sampaikan Al-Quran dalam bahasa yang orang Melayu rasa seronok. Antara lain, umpamanya dalam surah
kita cuba terjemahkan surah Ibrahim, tuan-tuan, ayat 42 hingga 52. Berbunyi, jangan sekali-kali kamu menyangka bahawa Allah alpa terhadap perbuatan kejam manusia yang zalim itu. Sebenarnya Allah mahu menangguhkan azab seksa terhadap mereka pada hari mata mereka terbelalak, gentar dan ketakutan. Mereka akan dengan terburu-buru menyahut apa sahaja suruhan, manakala pandangan mereka tak berkedip pun. Semangat mereka hilang lantaran ketakutan. Maknanya hati mereka, wa afidatuhum hawa, hatinya kosong. Bermakna mereka tak ada semangat sama sekali, tak ada harapan sama sekali. Dan beri peringatan kepada manusia bahawa ketika mereka dihadapkan dengan seksa kelak, pada hari itu para penzalim akan merayu-rayu. Penzalim akan merayu-rayu. Mereka berkata, hai Tuhan kami, tangguhkanlah seksa ini terhadap kami untuk seketika, supaya kami dapat berpeluang menerima dan menyahut seruan-Mu dan berpeluang mematuhi suruhan para rasul. Allah berfirman, apa bukankah kamu sebelum ini pernah bersumpah dan mengatakan bahawa kamu tidak akan hilang di dunia? Ada orang pernah mengatakan, tidak aku hilang di dunia, tidak Melayu hilang di dunia, tidak Arab hilang di dunia, dan sebagainya. Maknanya ungkapan menunjukkan bahawa mereka macam tak beriman tentang hari kiamat, tentang kematian dan sebagainya, itu jelas menyebabkan mereka bermerajalela, mengganasi, menzalimi, merompak, merampas, menindas, macam dia tak mati-mati. 45, kamu juga menempatkan diri kamu dalam posisi orang-orang zalim yang menganiaya diri sendiri. Kata, padahal kamu sudah melihat bagaimana kami melanyak para penzalim berkenaan. Malah kami telah mengajukan kepada kamu berbagai perumpamaan dan pengajaran. Dan kan kamu dah lihat macam mana kami lanyak, kami hukum penzalim itu, yang ada diterbalikkan bumi, ada yang ditenggelamkan oleh air dan sebagainya. Sebaliknya mereka, golongan itu beria-ia, galak menyusun tipu muslihat. Bukan nak khusyuk, nak takut pada Tuhan, lagi merancang macam-macam tipu. Malah perancangan jahat mereka hampir-hampir melenyapkan gunung ganang. Gunung ganang pun boleh lenyap cara dia tipu tu. Macam lebih hebat dari David Copperfield. Dulu pernah ada David Copperfield, tuan-tuan tak ingat ke dah? Itu dalam TV. Oleh itu janganlah sekali-kali kamu menyangka bahawa Allah akan memungkiri janjinya yang telah disampaikan oleh para rasul. Sesungguhnya Allah Maha Perkasa dan siap bertindak menuntut bela. Tuhan ni Maha hebat, bersedia bila-bila masa aja dia boleh menuntut bela. Pada hari bumi dan langit diganti, bukan dengan elemen yang ada, yang lama. Pada hari itu manusia dihadapkan di hadapan Tuhan yang Maha Esa lagi Maha Perkasa. Ketika itu kamu melihat para penjahat merengkok di belenggu. Pakaian mereka dari jenis minyak tar, manakala wajah-wajah mereka dibakar api neraka. Allah pasti membalas setiap orang yang melakukan kezaliman, atau setiap orang terhadap tindak tanduk mereka. Allah akan membalas apa saja tindak tanduk orang yang lakukan sesuatu perbuatan. Allah memang pantas dalam membuat perhitungan.
Ini adalah pengumuman peringatan kepada manusia semuanya, atau kepada seluruh manusia. Dia juga sebagai amaran untuk menggerunkan mereka, malah agar mereka tahu bahawa Tuhan yang sebenarnya adalah Allah yang Maha Esa. Di samping agar hal ini diambil peringatan oleh orang yang bijaksana. Dan tuan-tuan, Tuhan memberi amaran kepada orang-orang yang zalim. Kau buat, aku akan bertindak. Ya, jadi tuan-tuan, ini dalam surah Ibrahim. Dan kalau kita pergi kepada surah An-Naba, ya, tuan-tuan, dalam juz Amma, amma yatasaalun, tentang apakah gerangan mereka saling bertanya-tanya. Tentang apa yang mereka selalu tanya ni, ya? Anin naba'il azim. Mereka saling bertanya tentang berita yang amat besar, berita besar, lebih besar daripada berita hijau ni, tuan-tuan. Hijau pun besar juga, hebat, tuan-tuan, ya. Lebih besar lagi, mengenai isu yang sering mereka berbalah mengenainya. Jangan degil, jangan bersikap degil. Kelak mereka akan mengetahui kebenaran hari pembalasan ini. Sekali lagi, janganlah berbalah. Kelak mereka akan mengetahui juga satu berita yang besar. Apa dia? Dia akan beritahu kemudian. Ayat 6 surah An-Naba menyebutkan, alam naj'alil arda mihada. Bukankah bumi telah kami jadikan bagaikan hamparan? Bundar, ya, bundar dan terhampar. Bumi ini sudah kami jadikan dia bundar dan terhampar. Gunung ganang sebagai pasaknya. Kami mencipta kalian berpasang-pasangan. Kami menjadikan saat tidur kalian untuk berehat. Begitu juga kami jadikan malam sebagai pakaian pelindung privasi. Selanjutnya kami menjadikan waktu siang untuk mencari rezeki. Kami bangunkan di atas kepala kamu 7 petala langit yang utuh. Atas kepala kita ni ada 7, di atas kita ada 7 petala langit yang utuh kokoh. Kami juga mencipta sang surya yang berkobar-kobar menyala, matahari yang berkobar-kobar menyala. Nanti ada satu ayat lain, idza syamsu kuwirat, bila matahari diramas dan dipadamkan cahaya dia. Mati, habis, akan sampai masa itu. Tapi di sini disebut, kami juga mencipta sang surya yang berkobar-kobar menyala. Kami menurunkan dari awan air hujan yang mencurah-curah. Kami mencampakkan dengan air itu berbagai bijian dan tumbuh-tumbuhan. Maka terbentang luaslah kebun-kebun yang pokoknya bertaut subur. Sesungguhnya hari pemutusan hukum itu suatu yang pasti akan terjadi. Sesungguhnya hari pemutusan hukum itu suatu yang pasti dan menjadi ketentuan. Kelak ketika ditiup sangkakala, kamu akan bangkit dan datang berduyun-duyun ke padang mahsyar. Dia kata, pada masa itu langit pun dibuka dan ketara pintu-pintunya. Pada masa itu langit dibuka, ada pintu-pintu rupanya. Gunung ganang diterbangkan ke angkasa, lalu jadilah ia hanya fata morgana. Ini sebelum masa kiamat, tuan-tuan, habis. Sesungguhnya neraka Jahannam telah sedia menanti. Inna jahannama kanat mirsada littaghina ma'aba, menjadi tempat kembalinya manusia-manusia tirani, pelampau batas. Mana orang yang zalim, Fir'aun ni akan pergi situ, sedang menunggu, ya.
menjadi tempat kembalinya orang-orang yang melampau batas. Mereka menghuni di situ berkurun-kurun lamanya. Di sana mereka tidak dapat mengecapi kedinginan maupun meneguk sebarang minuman. Sejuk pun tidak, dapat minum pun tidak. Berkurun-kurun, tuan-tuan, bukan satu hari, ya. Siapa nak cuba boleh cuba, tapi kalau boleh jangan, tuan-tuan, ya. Hanya disediakan air panas yang menggelegak dan air nanah untuk mereka. Ada air panas yang sangat panas dan nanah. Semuanya itu sebagai balasan yang setimpal dengan kejahatan mereka. Setimpal dengan kejahatan dia. Dia jahat, ya? Sesungguhnya ketika di dunia dulu, mereka ni tak pernah peka dengan hari perhitungan. Tak pernah peka, tak pernah perasan, tak pernah beri perhatian, tidak prihatin tentang hari perhitungan. Dia tak kisah. Dia buat aja apa dia nak buat, Lanyak orang, dia bunuh orang, dia tipu orang, dia sapu duit negara, tak ada masalah pun dia. Malah mereka benar-benar mendustakan ayat-ayat dan titah perintah kami. Wa kadzabu bi ayatina kidzaba wa kullu syai'in ahsaynahu kitaba. Sebenarnya semua perbuatan mereka itu telah kami menghitungnya dan sudah sedia tercatat. Semuanya dah dicatat dah. Semuanya dah masuk dalam rekod. Oleh sebab itu maka rasakanlah azab yang disediakan ini. Fazuku, falan nazidakum illa azaba. Oleh sebab itu rasakan azab yang sediakan ini, karena kami tidak akan menambah kecuali menukukkan lagi azab itu kepada kamu. Tuhan. Kemudian Tuhan sebutkan innalil muttaqina mafaza. Sesungguhnya syurga ini telah disediakan tempat bersantai untuk manusia yang bertakwa. Jadi tuan-tuan, di sebalik daripada ancaman-ancaman Tuhan tadi tentang neraka yang dahsyat itu, Tuhan kata kami dah siapkan syurga lil muttaqina mafaza. Sesungguhnya syurga telah disediakan sebagai tempat bersantai manusia yang bertakwa. Mereka menelusuri taman-taman bunga dan kebun-kebun anggur. Hadaiqa wa a'naba. Maknanya dalam syurga nanti tuan-tuan, kita ada kebun dan anggur yang banyak. Kebun syurga tuan-tuan, bukan kebun sawah negeri kita ni, tidak. Kebun syurga. Mereka menelusuri taman-taman bunga dan kebun-kebun anggur bersama bidadari perawan yang sebaya umurnya. Dan tu ada pula bidadari pula lagi. Di dunia ni tak boleh seorang aja, tuan-tuan. Di akhirat ramai, masya-Allah, ya. Dengan piala atau gelas yang penuh dengan minuman. Piala, biasanya orang suka minum arak, ya. Gelas ni dipikirkan arak, tapi di sana memang ada arak yang halal. Di sini arak haram di dunia. Betul tuan-tuan? Betul tak? Di sini arak haram. Dengan piala atau gelas yang penuh dengan minuman, merujuk kepada arak lah ni. Kalau tak sebut arak, sebab inilah minuman yang sangat, orang kata ada ada apa tuan-tuan? Ada saya pun tak tahu apa power, dia kata ada power. Mereka tidak mendengar di dalam syurga sebarang perkataan sia-sia dan dusta. La yasma'una fiha lagwan wala kizaba jazaa'an min rabbika 'ata'an hisaba. Semuanya adalah sebagai balasan daripada Tuhanmu, satu limpah kurnia yang tepat dan persis seperti yang dijanjikannya. Betul-betul yang mana Tuhan janji, itulah dia bagi. Dia tak pernah tipu lah.
Ha? Kalau kat dunia ni ada juga orang nipu, janji tak ada, misalnya. Siapa yang janjikan? Oleh Tuhan yang mentadbirkan segala patalan langit dan bumi serta apa yang ada di antara keduanya. Tuhan yang Maha Pemurah, tiada seorang pun dapat berdebat mengatasi hujahnya. Ingat, pada hari ketika roh Jibril dan para malaikat berbaris dan berdiri, tidak ada sesiapa yang berani berkata-kata. Ingat, kata Tuhan, pada hari roh Jibril dan para malaikat berbaris dan berdiri, tidak ada sesiapa yang berani berkata-kata, memohon pertimbangan, melainkan siapa yang telah diizinkan oleh Tuhan yang Maha Pemurah, itu pun sekadar mengungkapkan kata-kata yang benar saja. La yatakallamuna illa man azina lahu ar-rahman wa qala sawaba. Dzalika yaumul haq. Dzalika al-yaumul haq. Itulah penjelasan benar mengenai hari kiamat yang pasti. Sesiapa yang hendakkan kebaikan, maka sewajarnya dia mengambil jalan pulang. Sewajarnya dia mengikuti jalan pulang dan kembali kepada Tuhannya. Man syaa'a attakhadha ila rabbih ma'aba. Sesungguhnya dengan penjelasan tersebut, kami memberi amaran kepada kalian. Inna anzarnakum azaban qariba. yakni sesungguhnya dengan penjelasan tersebut kami memberi amaran kepada kalian mengenai azab yang hampir tiba, yaitu hari seseorang melihat hasil apa yang telah diusahakannya. Pada hari itu orang kafir akan menyesal dan berkata, alangkah baiknya kalau aku dahulu hanya sekadar bungkahan tanah saja. Kalau aku dulu tanah saja kan bagus, bukan manusia. Kalaulah aku dulu tanah, ya Allah selamat aku. Tapi hari ini aku malang sungguh. Ya. Kalau jadi tanah lebih baiklah dulu. Dia menyesal. Ya. Jadi tuan-tuan, ini surah An-Naba menceritakan tentang hari kiamat. Kemudian kalau tuan-tuan pergi lagi ke belakang, tuan-tuan akan lihat surah Perenggut nama dia, Nazi'at. Ada yang kata malaikat perenggut. Wallahu alam. Apa hakikat perenggut? An-Nazi'at, surah An-Nazi'at. Wan-nazi'ati naz'a. Wan-nazi'ati nashta. Demi penyentap yang merenggut sentapannya. Wan-nazi'at gharqa. Wan-nashitati nashta. Wan-nazi'ati gharqa. Wan-nashitati nashta. Demi yang bergerak bertindak aktif sentiasa. Was-sabihati sabha. Demi perenang yang giat menelusuri sasarannya. Perenang ni macam-macam. Ada dalam bentuk, kalau tuan-tuan tengok dalam sains, berenang itu antaranya adalah spermatozoa. Benih manusia ni sebenarnya dia berenang untuk sampai ke rahim. Dia pun sejenis perenang juga. Boleh juga mungkin maksudnya kapal selam yang berenang dalam lautan besar yang sedang mengejar sasarannya. Dia sedang bertembung. Di akhir zaman akan berlaku peperangan besar. Was-sabiqati sabqa. Demi yang mendahului pesaing sebagai juara.
siapa dia. Dalam konteks proses manusia, tuan-tuan, yang akan menang menjadi manusia, menjadi orang bayi itu adalah perenang yang nombor satu yang dapat mengadakan proses persenyawaan dalam rahim. Mungkin maksudnya itu, sebab Tuhan jadikan itu semua. Mungkin juga orang yang dapat menyerang dulu dari kuasa besar yang sedang berperang. Fal mudabbirati amra, dan demi yang mentadbir urusan dan menjadi pengelola. Siapa yang mentadbir? Tuhan mentadbir. Malaikat pun mentadbir juga. Jaga alam ni, jaga alam ni jangan berantakan. Begitu banyaknya nebula, galaksi, bulan, bintang yang sedang berputar, mesti dijaga. Kalau tidak, dia akan bertembung dan kiamat dunia sebelum masa dia. Boleh jadi yang mentadbir urusan perang ni dengan segala senjata nuklear. Wallahu a'lam. Fal mudabbirati amra yauma tarjufur rajifah. Apa Tuhan kata? Pada hari bumi gegap gempita bergolak kiamat, disusuli dengan gegap gempita nafiri kebangkitan. Ada dua. Mula-mula hancur dan nafiri, apa sangkakala kedua tu, tuan-tuan, masa dibangkitkan. Hati-hati manusia pada hari itu berdebar kecut penuh bimbang. Hati-hati sangat kecut pada waktu itu, penuh bimbang. Pandangan mereka terpaku gerun dengan keinsafan. Dia terpaku dengan gerun dengan keinsafan, insaf. Manusia ingkar berkata, apakah benar kita dikembalikan hidup seperti mana kehidupan di dunia? Oh, yang ingkar ni kata, kita boleh dibangkitkan semula ke? Dia mempersoalkan kebangkitan. Mungkinkah kita dibangun semula sesudah menjadi tulang belulang, sesudah tulang belulang mereput luluh? Mereka berkata, kalau kitaran hidup semula itu benar, pastinya ia amat merugikan. Kalla inna karratun khasirah. Hakikatnya kebangkitan hanya terjadi dengan satu teriakan titah saja. Tuhan kata, hari kebangkitan ini hanya terjadi dengan satu teriakan titah saja. Dia mungkin tiupan sangkakala, dia mungkin firman Allah, kun fayakun. Dengan tiba-tiba mereka semua bakal berhimpun di dataran hisab as-sahirah. Fa idahum bis-sahirah. Sebut dalam surah An-Nazi'at. Hal ataka hadis Musa. Apa sudah sampaikah kepada kamu kisah Nabi Musa? Ketika Tuhan memanggilnya di lembah suci Tua dengan perintah, pergilah menasihati Fir'aun, justru dia zalim dan menganiaya. Zaman dulu Fir'aun ni diutus Musa supaya dia jadi baik. Tawarkan kepadanya, bolehkah Tuhan memerintah dengan sikap bersih? Sikap bersih.